Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah. Pada kali ini kita bawakan auda majlis malam munajat khas sempena genap setahun penganjurannya anjuran Kementerian Hal Ehwal Ugama yang diadakan pada semalam ya. Di Jami Asri Hasnul Bulqiyah Kampung Kiarung, itu 1 Oktober bersamaan dengan 1 Oktober 2022 Masihi bersamaan dengan 6 Rabiul Awal 1444 Hijrah di Jami Asri Hasnul Bulqiyah Kampung Kiarung sebagai tumpuan. Dan Auda, Alhamdulillah program Malam Munajat ini telah diadakan selama 55 minggu bermula pada 12 Safar 1443 bersamaan dengan 18 September 2021. Dan kalau kita lihat ataupun kalau kita ingat kembali, pada ketika itu acara ini diadakan secara maya dari kediaman masing-masing bermula dari setelah menunaikan sembahyang fardu maghrib sehinggalah sebelum azan isyak. Yang mana pada ketika itu negara kita ni Brunei Darussalam masih lagi berdepan dengan situasi pandemik COVID-19. Dan Alhamdulillah, setelah mencapai fasa awal endemik yang bermula pada 15 Disember 2021 dan berakhir pada 31 Mei 2022, dari sepanduan dan juga langkah-langkah pengawalan COVID-19 telah pun dikemaskini dan acara Malam Munajat dapat dilaksanakan secara fizikal di masjid-masjid, surau-surau ataupun balai ibadah dan secara maya di pautan yang disediakan oleh pihak penganjur. Jadi pelaksanaan Malam Munajat ini melibatkan kerjasama dari kementerian-kementerian serta agensi-agensi swasta mengikut jadual yang telah pun diaturkan pada setiap hari Sabtu malam Ahad. Program Malam Munajat diadakan adalah sebagai salah satu usaha kerohanian ya bagi mengawal dan juga mencegah penularan wabak COVID-19. Di samping usaha-usaha lain dari segi perubatan, rawatan dan program vaksinasi kebangsaan serta amal ibadat yang lainnya. Dan sekarang kita akan bawakan auda ya untuk mengikuti majlis perhimpunan Malam Munajat Khas Anjuran Kementerian Ehwal Ugama sempena genap setahun penganjurannya dari Jami Asri Hasnul Bulqiyah Kampung Kiarung. Dan kita kongsikan antara itu cara yang akan mengambil tempat bacaan Sayyidul Istighfar dan Surah Al-Fatihah yang telah pun dipimpin oleh Yang Berhormat Pin Udara Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Awang Haji Awang Badaruddin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama, dan diikuti dengan bacaan Surah Yasin yang telah pun dipimpin oleh Yang Mulia Ustaz Haji Sujairi bin Haji Dullah, Timbalan Pengetua Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasnul Bulqiyah. Kita akan sama-sama mengikuti tazkirah khas. Kemudian akan diikuti dengan bacaan doa munajat khas serta doa pelayanan Sultan dan Negeri Malaysia Darussalam yang telah pun dibacakan dan juga disampaikan tazkirahnya oleh Yang Berhormat Bihin Datuk Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan. Dan akhir sekali akan bersama mengikuti bacaan selawat qiyam yang dipersembahkan oleh pegawai-pegawai Ehwal Masjid dan juga pegawai-pegawai dari Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Baiklah, kita ikuti bersama. Salli salatan kamilah wa sallim salaman tammah على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه
الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتمال به الرغائب وحسن الخواتم يستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم
صحبه في كل لمحة ونفس في عدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنار به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغائب وحسن خواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الخوائج وتنال به الغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن خواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه.
صحبه في كل لمحة نفس وانا بكل معلوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرام وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس
bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-ragha'ib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-ragha'ib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-ragha'ib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-ghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim لي وصحبي في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة
wasallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqada bihil hawa'ij wa tunalu bihil ragha'ib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak Allahumma salli salatan kamilah salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihil wuqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil الرغائب وغصن الخواتم ويستسقى الغمال بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتفرج به الكرب وتنال وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد
الذي تنحل به العقد وتفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتمال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمان بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة نفس بعدد كل ما بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله bersyukur ketani kehadiran Allah Subhanahu wa taala kerana dapat ketani kembali bersama menerusi Majlis Perhimpunan Malam Munajat Khas Anjuran Kementerian Hal Ehwal Ugama bagi tahun 1444 Hijrah bersamaan dengan 2022 Masihi sempena genap setahun penganjurannya dan minggu ini merupakan minggu yang ke-55. Yang berhormat Menteri-Menteri Kabinet, Timbalan-Timbalan Menteri, Tuan Yang Terutama, Setiausaha, Setiausaha Tetap, Timbalan-timbalan setiausaha tetap, ketua-ketua pengarah, pengarah-pengarah, penolong-penolong pengarah, pegawai-pegawai kanan, pegawai-pegawai, warga perkhidmatan awam dan hadirin yang berada secara fizikal di Jami' Asri Hasna Bulqiyah serta secara maya sekalian. Kita amat bersyukur dan beruntung pada kali ini dapat berkumpul bersama-sama semua warga kementerian-kementerian maupun pihak swasta dalam Majlis Perhimpunan Malam Munajat Khas sempena genap setahun penganjurannya dan buat setakat ini di Jami' Asri Hasna Bulqiyah sebagai tumpuan dan di masjid-masjid utama keempat daerah juga tidak ketinggalan surau-surau, balai ibadah dan di rumah-rumah persendirian. Baiklah, dikongsikan antara acara yang akan mengambil tempat pada malam ini insya-Allah bacaan sejul istighfar dan surah Al-Fatihah yang akan dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Peduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badruddin Bin Pengarah Datuk Peduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan akan diikuti dengan bacaan Surah Yasin yang akan dipimpin oleh Yang Mulia Ustaz Haji Sujairi bin Haji Dullah, Timbalan Pengetua Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasna Bulqiyah dan insyaAllah Tazkirah. Kemudian akan diikuti dengan bacaan Doa Munajat Khas serta doa peliharakan Sultan dan Negara Brunei Darussalam yang akan disampaikan dan dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datuk Seri Maharaja Datuk Peduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan. Dan akhirnya nanti ialah bacaan selawat qiyam yang akan dipersembahkan oleh pegawai-pegawai Hal Ehwal Masjid dan pegawai-pegawai dari Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Dan untuk panduan ketani bersama, masuk waktu bagi menaikkan sembahyang Fardu Isya pada malam ini ialah pada pukul 7.21 minit malam. Baiklah, hadirin yang dirahmati Allah, kita segera mulakan malam munajat kita pada kali ini dengan bacaan Sayyidul Istighfar dan Surah Fatihah yang akan dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Peduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badruddin bin Pengarah Datuk Peduka Haji Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika mastata'tu. A'udzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi. Faghfir li فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة
دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا. اللهم يا الله kami mulakan perhimpunan munajat khusus malam ini sempena genap setahun penganjurannya dengan bacaan Al-Fatihah dengan niat semoga ianya diterima sebagai amal ibadat kami yang Tuhan ridai di dunia dan di akhirat nanti dengan berhiaskan zikir, selawat dan doa dihantarkan dengan istighfar memohon ampun atas lalai Alfa dan dengan ikrar azam bertaubat kepadamu ya Allah daripada segala kelalaian bahkan dari setiap apa jua keterlanjuran kami dan semoga pula berkahnya akan jadi penolak segala macam bala bencana keburukan sebaliknya menjadi pembawa segala macam rahmat yang berkebajikan bagi kami senegara bersama raja kami yaitu walil amri kami dalam bernegara berpemerintahan dan berkerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Mu'izzuddin Wad-Daulah Ibn Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'dul Khairi Wad-Din Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam beserta kerabat diraja baginda dan sekalian rakyat serta penduduk khasnya kami yang bersimpuh bermunajat di sini di masjid ini dan masjid-masjid lainnya dan di rumah-rumah yang di mana-mana jua mereka sempat khusyuk menyertainya pada menghindari segala penyakit yang datang bersama COVID-19 dari terus-menerus melanda menjejaskan hidup seharian kami yang sihat dan sejahtera, aman dan bahagia. Lalu kondisinya akan segera kembali normal demi kelangsungan hidup kami bekerja, berusaha dan berikhtiar dengan menjadi hamba-hambamu ya Allah. Hamba-hambamu yang berakidah, berjaya, selamat dan berkemenangan di dunia dan di akhirat. Al-Fatihah astaghfirullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Acara diteruskan dengan penyampaian tazkirah khas, doa munajat khas dan doa peliharakan Sultan dan Negara Brunei Darussalam yang akan disampaikan oleh Yang Berhormat Pihin Datuk Seri Maharaja Datuk Perdeka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Yang berhormat Menteri-Menteri Kabinet Ahli-Ahli Majelis Mesyuarat Timbalan-Timbalan Menteri Setiausaha-Setiausaha Tetap Pegawai-Pegawai Kanan dan para hadirin yang dihormati sekalian. Rancangan munajat kelulaan Kementerian Hal Ehwal Ugama telah mencapai umurnya setahun. Tandanya ia adalah satu rancangan yang diberkati. Betapa tidak? Bukankah isi rancangan ini tidak lain hanya semata-mata zikir kepada Allah, membaca Yasin zikir, membaca Sayyidul Istighfar zikir, membaca Asmaul Husna zikir, berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam zikir, berdoa zikir, dan bertazkirah zikir. Sementara tempat dan penglibatan setiap orang menyertai rancangan ini adalah itu namanya majelis zikir. Majelis menyebut-nyebut nama dan mengingati Allah Subhanahu wa taala.
apa ada dengan majelis zikir? Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya, tiada duduk suatu kaum, mereka itu sedang berzikir mengingat Allah, melainkan menaungi mereka itu ialah para malaikat, turun ke atas mereka rahmat dan ketenangan. Bersabda lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya, tiada beramal seseorang suatu amalan yang lebih menyelamatkannya daripada Allah Ta'ala, melainkan hanya zikir kepadanya jua. Inilah karamah zikir. Ia mengundang kepada perlindungan para malaikat, mengundang kepada turunnya rahmat, mengundang kepada turunnya ketenangan, dan bahkan menjadi penyelamat daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara sekian banyak zikir itu, ada yang namanya kepala zikir. Apa itu kepala zikir? Yaitulah Al-Quranul Karim. Ya, Al-Quran adalah kepala zikir. Selain namanya kepala zikir, ia juga adalah kalamullah, perkataan Allah. Keutamaannya adalah mengatasi lain-lain kalam, sebagaimana riwayat, وَفَضْلُ كَلَامِ اللَّهِ عَلَى سَائِرِ الْكَلَامِ كَفَضْلِ اللَّهِ عَلَى خَلْقِهِ. Maksudnya, kelebihan kalam, perkataan Allah, ke atas lain-lain kalam adalah seperti kelebihan Allah sendiri ke atas makhluknya. Bayangkan, semua makhluk ada bahasa, termasuk makhluk malaikat, jin, manusia, dan hayawan. Namun kalamullah, perkataan Allah, tetap tidak dapat ditandingi oleh mana-mana jua kalam para makhluk itu. Inilah namanya mukjizat Al-Quran, kalamullah. Menyeluk kehebatan mukjizat Al-Quran, kita dapat mengetahui pelbagai hikmah dan kebajikan yang dapat diraih dengan membaca Al-Quran. Kebajikan itu ada dua. Satu, kebajikan duniawi. Dan dua, kebajikan ukhrawi. Contoh kebajikan duniawi kita boleh ambil dari ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tafsirnya, dan kami turunkan dari Al-Qur'an itu sesuatu yang jadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Mari saudara, mari kita menyebut satu contoh ayat penawar. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Ad-Darimi dan Al-Baihaqi, fi fatihatil kitabi syifaa'un min kulli daa. Maksudnya, dalam surah Al-Fatihah itu ada penawar untuk segala penyakit. Ini dibuktikan oleh beberapa riwayat sahih bahwa para sahabat pernah menggunakan surah Al-Fatihah untuk mengubat orang yang dipatuk ular atau disengat kalajengking. Orang sawan dan orang gila, semuanya itu sembuh dengan Al-Fatihah. Ibnu Qayyim rahimahullah dalam Zadul Ma'ad berkata, surah Al-Fatihah adalah ibu Al-Quran, penyembuh yang sempurna, obat yang bermanfaat, pemelihara kekuatan fisikal, penghapus rungsing dan duka cita. Katanya lagi meneruskan, telah berlaku ke atas diri saya sendiri semasa berada di Mekah. Saya telah jatuh sakit, sedang tiada didapati doktor dan obat pada masa itu. Lalu ikhtiar saya hanyalah merawat diri sendiri dengan membaca surah Al-Fatihah ke atas air zam-zam. Dan air zam-zam yang dibaca itu saya minum. Maka saya mendapati diri saya benar-benar sembuh. Berasaskan riwayat dan kisah ini, mengapakah kita tidak mengambil peluang untuk merawat diri kita dengan Al-Fatihah?
kita ambil air dalam gelas dan baca beberapa kali Al-Fatihah. Kemudian hembus air itu dan kita minum. InsyaAllah pasti berkesan. Sebagaimana Ibnu Qayyim merawat dirinya. Sadaqallah, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian saudara, contoh kebajikan duniawi yang diperoleh dengan membaca Al-Quran. Kemudian kebajikan ukhrawi pula, lebih ajaib lagi, dapat diperoleh dengan keberkatan Al-Quran. Sebagaimana berita sebuah hadis riwayat Muslim, bahwa di suatu ketika sedang Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk-duduk bersama para sahabat, baginda tiba-tiba bersabda, maksudnya di langit dibuka sebuah pintu yang belum pernah dibuka sebelum ini, dan daripada pintu itu turun malaikat yang juga belum pernah diturunkan sebelum ini. Malaikat itu berkata kepadaku, kata Nabi, terimalah wahai Muhammad satu berita gembira yang belum pernah diberikan kepada sesiapa pun sebelum ini, yaitu pertama surah Al-Fatihah dan kedua tiga ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah. Kedua-duanya itu adalah cahaya, di mana pada hari kiamat kelak ayat-ayat ini akan mengambil tempat di hadapan para pembacanya untuk menerangi jalan mereka. Inilah Al-Quran, suluh di hari kiamat dan juga di alam kubur. Kiamat dan kubur adalah dua alam yang gelap gelita. Tiada satu pun suluh yang mampu meneranginya kecuali Al-Quranul Karim. Al-Quranlah pemberi syafaat tertinggi satu-satunya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min syafi'in afdalu manzilatan 'indallahi yaumal qiyamah min al-Qur'an. La nabiyyun wa la malakun wa la ghairuh." Maksudnya, pada hari kiamat tiada pemberi syafaat yang lebih tinggi kedudukannya di sisi Allah melainkan Al-Qur'an. Bukan nabi dan bukan juga malaikat dan lain-lain. Kita petik dari syarah Ihya Ulumuddin. Malah sebelum kiamat lagi, sebelum kiamat lagi, syafaat Al-Quran juga akan dapat diterima di alam kubur. Sebagaimana berita dari sebuah hadis panjang, maksudnya, apabila seseorang meninggal dunia dan keluarga sedang sibuk menguruskan kafan dan pengkebumian, seseorang yang sangat tampan rupa parasnya akan berdiri di kepala mayat. Apabila mayat dikafankan, orang tampan itu akan berada di antara dada dan kain kafan. Apabila mayat selesai dikebumikan dan orang ramai pulang, maka datanglah dua malaikat Munkar dan Nakir. Dua malaikat ini cuba memisahkan orang tampan itu daripada mayat. Tetapi orang tampan berkata, tidak. Dia, mayat ini, adalah sahabat saya. Saya tidak akan meninggalkannya keseorangan dalam apapun keadaan. Sekiranya kamu mau menyoalnya, jalankanlah tugas kamu. Namun saya tetap tidak akan meninggalkannya sehinggalah saya dapat membawanya masuk ke dalam syurga. Selepas itu orang tampan berpaling ke arah mayat dan berkata, sayalah Al-Quran yang kadang-kadang kamu baca dengan suara yang tinggi dan kadang-kadang dengan suara perlahan. Janganlah kamu bimbang. Selepas ini kamu tidak akan bimbang-bimbang lagi. Begitu saudara, tidak diragukan lagi, seluruh kebajikan ukhrawi adalah mampu untuk diraih dengan Al-Quran. Sebab itu kita orang Islam benar-benar dituntut supaya pandai membaca Al-Quran. Karena jika tidak, kita akan rugi dan akan kempunan
untuk menikmati kebajikan ukhrawi. Maka lantaran itulah, demi karena mustahaknya pandai membaca Al-Quran itu, sehingga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis riwayat Al-Bukhari sampai mengharuskan kita ini untuk dengki kepada dua jenis manusia, yaitu satu, dengki kepada siapa yang pandai membaca Al-Quran, yang membaca siang dan malam, dan dua, dengki kepada siapa yang memiliki harta, yang membelanjakan hartanya itu pada jalan Allah. Kedua-dua jenis manusia ini, Allah mengharuskan kita untuk dengki kepada mereka. Soalnya saudara, bagaimanakah untuk boleh pandai membaca Al-Quran itu? Tentu sahaja dengan jalan belajar. Dan menyebut belajar ini secara langsung, ia menyangkut kewajiban dan peranan ibu bapa. Iya, ibu bapalah yang menjadi punca atau sebab bagi anak-anak pandai atau tidak pandai membaca Al-Quran. Jika ibu bapa mempunyai wawasan yang baik, sudah barang tentu mereka tidak akan membiarkan anak-anak kosong Al-Quran. Lalu dengan itu, jadilah mereka insyaAllah keluarga yang bertuah karena anak-anak pandai membaca Al-Quran. Bagaimana tidak dianggap bertuah? Jika Imam Ahmad dan Abu Daud ada meriwayatkan hadis ini, man qara'a al-Qur'ana wa 'amila bima fihi ulbisa walidahu tajan yawmal qiyamati daw'uhu ahsanu min daw'i asy-syamsi fi buyuti ad-dunya. Maksudnya, barang siapa membaca Al-Qur'an dan beramal dengan apa yang terkandung di dalamnya, maka kedua ibu bapanya akan dipakaikan mahkota pada hari kiamat, yang sinaran mahkota itu lebih indah dari cahaya matahari dunia. Demikian keramah dan mukjizat Al-Quran apabila ia dibaca. Siapakah di kalangan kita ibu bapa yang tidak mahu dipakaikan mahkota akhirat? Ya, semua kita ini mahu. Tetapi ada syaratnya, yaitu kita ketika di dunia ini dikehendaki terlebih dahulu mesti mempunyai anak yang pandai serta melazimi membaca Al-Quran. Ini syarat yang perlu dipenuhi terlebih dahulu untuk kita dapat meraih mahkota akhirat itu. Pada 1 September 2022, di Majelis Musabakah Tilawah Al-Quran, peringkat akhir kebangsaan, telah muncul dua orang kanak-kanak kurang upaya mempersembahkan hafazan Al-Quran. Berlinang air mata menyaksikan kejadian ini, karena kita teringat kepada kuasa Allah mengizinkan dua insan yang kurang upaya, seorang hilang penglihatan dan seorang lagi mengalami masalah otak mental sehingga tidak pernah bersekolah, yang menjadikannya tidak celik huruf, tidak tahu membaca dan menulis, tetapi mampu untuk menghafaz 30 juz Al-Quran. Malah hafaz yang luar biasa. Boleh tanya mana sahaja bahagian surah, dia akan menyambung dengan lancar tanpa tersangkut-sangkut. Dan bukan setakat hafaz sahaja, malah juga boleh memberitahu kita surah apa yang dibaca, ayat berapa, halaman berapa dari naskah Al-Quran. Dan bahkan amat ajaib sekali, dia juga boleh menafsir setiap ayat yang dihafaznya. Ini lebih-lebih lagi menyebabkan dada kita menegala perkara yang dianggap mustahil pada akal ini, tidak mustahil pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, janji Allah sudah pun menunggu. 4 buah mahkota akan dipakaikan kepada ibu bapa
kedua-dua kanak-kanak ini, kita sesungguhnya kagum. Ya, memang patut kagum. Karena belajar Al-Quran bukan senang. Apatah lagi menghafaznya 30 juzuk. Susah atas susah. Dan karena susahnya itulah, ramai orang yang lari dari Al-Quran. Tidak mahu belajar Al-Quran. Bahkan atas nama zikir selain Al-Quran sahaja pun. Juga bukan mudah, saudara. Tetapi berat untuk dibuat. Ini bukan kata kita, tetapi diberitahu sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis maksudnya. Sepayah-payah amal itu ada tiga. Satu, berzikir kepada Allah. Dua, menolong saudara dengan harta. Dan tiga, berkhidmat bagi melepaskan orang fakir daripada kesusahannya. Ya, coba perhatikan. Berzikir dengan lafaz Allah sahaja pun. Lafaz Allah sahaja pun. Bukan semua orang mudah membuatnya. Walau lafaz ini nampaknya mudah. Tetapi lidah kita berat mengucapkannya. Orang jika dapat nikmat, belum tentu lidahnya spontan berkata, Alhamdulillah. Jika sakit, belum tentu cepat-cepat menyeru, Ya Allah. Jika membuat dosa, belum tentu lidah ringan berkata astagfirullah. Begitulah dengan lain-lain lafaz zikir. Walau ada yang ringkas-ringkas atau pendek-pendek sahaja. Seperti bismillah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah dan lain-lain. Tetapi semua itu lidah kita berat dan hati tidak jinak untuk mengucapkannya. Maka lantaran itulah sehingga Allah subhanahu wa ta'ala sampai menyediakan ganjaran yang istimewa bagi siapa yang berzikir. Walau zikir itu cuma beberapa patah perkataan sahaja. Seperti bismillah, alhamdulillah, subhanallah dan lain-lain. Kita ambil contoh ganjaran subhanallah sahaja. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala subhanallahil azim, ghurisat lahu biha syajaratun fil jannah." Maksudnya, barang siapa mengucap subhanallahil azim, ditanam atau tumbuh untuknya satu pohon di dalam syurga. Ya, pohon dalam syurga, pohon syurga bukan pohon dunia. Baik. Ini zikir untuk mendapat nikmat di syurga. Di sana ada pula zikir untuk memadam duka cita, untuk menghapus dosa dan sekaligus untuk memperoleh rezeki yang tidak disangka-sangka. Patutnya kita tidak melepaskan zikir seperti ini. Karena kita ini sebenarnya memang banyak susah. Banyak dosa dan sempit rezeki. Mengapa tidak kita ikut petunjuk Nabi ini sabdanya? Akthiru minal istighfar. Faman akthara minhu. Ja'alallahu lahu min kulli ghammin wa hammin faraja. Warazakahu min haythu la yahtasib. Maksudnya, banyakkanlah oleh kamu istighfar. Barang siapa yang membanyakkan istighfar, dilepaskan, dihapuskan dia oleh Allah duka cita dan dosa, serta dikurniakan kepadanya rezeki yang tidak terlintas dari mana datang. Rasanya memadailah sedikit gambaran betapa besarnya manfaat zikir itu. Akhirnya, izinkan saya untuk merakamkan ucapan tahniah kepada Kementerian Hal Ehwal Ugama yang telah mengungkayakan rancangan munajat ini sebagai satu inisiatif mempeluburi budaya berzikir. Semoga rancangan ini akan dapat mencetuskan kesedaran dan semangat suka berzikir di kalangan ummah. Dan jika ini berlaku, maka berarti kitalah warga sebuah negara di dunia yang benar-benar menyahut seruan dan perintah Allah yang berfirman,
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah kamu kepada Allah sebanyak-banyaknya. Ya, mari. Mari kita meriahkan bumi Darussalam ini dengan zikir. Kita tanai ia dengan zikir. Kita hias ia dengan zikir. Kita rawat ia dengan zikir. Kita pagar ia dengan zikir. Insya Allah, dengan berpagarkan zikir itu, negara Brunei Darussalam akan terus selamat, akan terus aman lagi sejahtera. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alif baina qulubina ikhwanan. Wajma'na ala ta'atika awanan. Wa aslih dhata bainina wa najjina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atmim ni'mataka ala sultanina al-mu'adzam. Kebawah Duhi yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolqiyah Maizuddin Wad-Daulah, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam. Waj'alhu wa iyana syakirina laha. Waj'alhu wa iyana biha su'ada kurama awfiha li'ihsanika alaihi wa alaina. Ya Allah, ya Tuhan kami, lengkapkanlah nikmat-Mu ke atas raja kami dan ahli kerabat sekalian, serta juga ke atas kami semua, yaitu nikmat selamat, nikmat sehat afiat, nikmat lanjut usia panjang umur, dan nikmat taat kepada-Mu ya Allah. Peliharakanlah raja kami dan ahli kerabat serta kami juga dengan pemeliharaan yang sempurna, berkat surah Yasin, berkat istighfar, berkat selawat dan berkat doa yang kami baca di dalam majelis-majelis munajat selama ini. Allahumma inna na'udzubika min darra'i mudirrah wa fitnatin mudillah wa na'udzubika min asy-syarri kullihi ajilihi wa ajilihi. Nas'aluka Allahumma al-jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونسألك أن تجعل كل قضاء لنا خيرا وما قضيته لنا من أمر أن تجعل عاقبته رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فارتقت منه البدور، مثل حسنك رأينا قط يا وجه السرور. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا
رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد أنت تسهي سطوري أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير يا الله يا محمد يا أبا بكر الصديق يا عمر عثمان وعلي يا فاطمة بنت رسول اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala juga menjelis perhimpunan malam munajat khas anjuran Kementerian Ehwal Agama telah pun dapat diungkayahkan dan juga dilaksanakan untuk minggu yang ke-55 dan acara ini diadakan dalam bagi memperingati genap setahun penganjurannya yang bermula pada 18 September 2021 yang lalu yang telah pun berlangsung setiap hari Sabtu, malam Ahad hinggalah ke hari ini. Dan Alhamdulillah semalam ya turut hadir menerusi perhimpunan malam munajat khas anjuran Kementerian Ehwal Agama yang berhormat Menteri-Menteri Kabinet dan isteri turut hadir juga timbalan-timbalan menteri dan isteri setiausaha tetap dan isteri masing-masing, timbalan-timbalan setiausaha tetap berserta dengan isteri, ketua-ketua pengarah, pengarah-pengarah, penolong-penolong pengarah, pegawai-pegawai kanan, pegawai-pegawai, warga perkhidmatan awam di semua kementerian yang hadir secara fizikal di Jami' Asri Hasanah Bulqiyah Kampung Kiarong dan tidak ketinggalan juga yang mengikuti secara maya ya dari dalam negara dan juga di luar negara. Tuan-tuan yang terutama, terima kasih. Puan yang terutama, terima kasih. Diucapkan di atas kebersamaan menerusi secara maya dalam acara perhimpunan khas Malam Munajat. Malam Munajat mengajak orang ramai untuk turut serta secara dalam talian maupun fizikal dengan menghadirkan diri ke masjid-masjid, surau-surau dan juga balai-balai ibadah. Munajat adalah satu amalan yang sangat digalakkan dalam agama kerana melalui munajat, seorang individu sebagai hamba Allah itu akan lebih bertakarub ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melipat gandakan doa, zikir dan istighfar, mohon ampun, perlindungan, rahmat dan keredaannya seperti yang telah pun kita ikuti tazkirah yang berhormat Pin Mufti sebentar tadi. Dimarilah kita ini terus sama-sama merafakkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan niat agar negara kita dan rakyat terselamat juga terhindar daripada segala wabak penyakit yang berbahaya khususnya wabak COVID-19 yang melanda dunia pada hari ini dan dalam juga kita menghadapi sebarang situasi ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan usaha yang berkewajikan ini akan dapat terus ya berjalan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk ia diteruskan ya, di bumi Brunei Darussalam dan mudah-mudahan sokongan padu dari pihak kita semua untuk turut serta dalam program Malam Munajat yang diadakan setiap hari Sabtu malam Ahad menerusi pautan yang telah pun disediakan oleh pihak penganjur. Kita mundur diri dulu. Akhirnya, wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.